1, 2, 3, 4. One more time. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. One, two, three, three. Baca. 1, 2, 3. Pratang, pratik. Pratang, 1, 2, 3. Pratang, pratik. Pratang. Ini yang sudah. Pratang. Apa namanya ini? Pratang. Pratang. Ini yang soal ini. Pratang. Pratik. Bagus kok. Bagus. Могу поднять новую линию. В данный момент мы поднимаем ногу. И по руку 5, 6. Okay. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3. Помоги. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Kicking. 1, 2, 3. Kicking. 5, 6, 7, 3, 4. In 1, 2, 3. Kicking. Kicking. 1, 6, 7. Kicking. 1, 2, 3. Kicking. 5, 6, 7. Kicking. 1, 2, 3. Kicking. 5, 6, 7. Sigo desayunando, ¿ah? Niño. 5, 6, 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Cruza. Primeira volta, Zé.